di sini aja. Dah dah. Ha ni untuk makluman kita dapat seekor baung. Kita pakai itu. Sa. Ha boleh beli drone. Oh pakai. Ambil dari belakang deh. Oh, jangan lebih jangan. Jangan lepas, jangan lepas. Oh, tu pasir, pasir. Ah, pasir. Itu. Jangan pegang tali deh. Jangan pegang tali. Jangan pegang tali dia. Yo, Allah besarnya. Bukan pucung dah, pucung masuk tali dia. Masuk jarilah pucung. Motong. Rezeki. Badan. Ini apa ni? Takut sikit lah. Takut pipi mulut lah. Jaga sengat. Oh, pipi mulut. Padu, dia tak boleh. Cik. Masanya, cik. Hei. Kita ramai. Tak. Agak luar, agak atas ni. Bukan sengat. Nenek dulu. Rakaman istimewa ni baung pagi ni 34 kilo. Ini bukan 10 kilo ni. Man, kejap apa? Ayah dah rakam ni, Man. Korang ayah punya. Pegang je, ayah nak pegang.